Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Najmin daripada I Like Fish. Dan dalam video ini saya akan berkongsikan cara-cara untuk mengikat ataupun mengetai Clouser Minnow Fly. Saksikan. I Like Fish. First sekali kita perlukan bucktail. Bucktail ni boleh dapat di kedai-kedai saiz Tackle Box Adventure ataupun KL Fly Fishing Shop. Both ada online sales. Bucktail kalau saya titik saya tak tahu apa. So far saya pakai bucktail saja. Bucktail comes in a lot of colours and this is olive. Ni pula merah. Merah. Ni pula oren. Colour oren, bucktail oren. Lepas tu my personal favourite is putih. Bucktail colour putih. Okay. And then kita perlukan glue. Tapi aku prefer brand ni. Brand ni mahal sikit lah kot. Tapi glue dia cantik lah. So of course bobbin. Bobbin ikut colour, sorry, bobbin and thread. Thread and bobbin ni ikut colour apa fly yang kita nak buat. Kalau merah aku kan suka guna putih. Tengok lah, pasal oh ya, yeah, sorry, 210 eh. Pakai 210. Usually aku tak guna yang kecil sangat. Kalau yang kecil, mungkin aku akan guna 70 lah. Tapi kalau yang biasa aku guna 210 lah. So 210 ni dia tebal juga kan. Oh, colour hitam. And then flash, of course, flash. Flash ni aku beli murah ke. Kat kedai, banyak kedai pancing sekarang dia jual juga flash. Tapi kalau beli flash kat kedai Nick ataupun dekat KL Fly Fishing Shop, dia, flash tu dia tahan lama sikit lah. Dia macam susah koyak sikit. Lepas tu shiny dia lagi cantik. Cuma benda tu, sebabnya pakai sekejap je kan. I mean, seko dua ikan mungkin korang nak tukar fly ke. So, kalau nak beli murah pun okey. Tapi aku prefer, tengok lah, tengok bajet lah. Ada duit aku beli mahal, tak ada duit aku tak beli mahal. We have the ice. Ice aku guna bead ice saja. Sebab kalau spin fly, tak perlukan banyak sangat. Apa nama? Weight. Tapi kalau aku perlukan sedikit lagi weight, aku akan guna something like this. Dia lead ice. Something macam tu lah. Oh ya, yeah, kita yang weight finish tool. Of course, gunting. And then hook ni gamkat Subi 10S. Tapi kalau saya senam, tapi kalau korang macam tak nak guna, so hook ni macam mahal sikit kot. That's a price. Tapi kalau korang tak nak guna hook yang mahal, aku rasa hook biasa pun okey lah. Kantuki lah. Ini kantuki Cina macam fly yang kat depan ni. Sorry, fly yang kat depan ni aku pakai kantuki. Aku pakai Cina. There you go. Cina pun okey lah. Okay, now let's get to the fly tying. Okay, so first kali kita perlukan vise ni. Kita akan letakkan apa nama benda ni. Yeah, alamak, kata pula. Oh, there you go. Kita letakkan hook dekat vise. Biasa. Vise ni kita boleh dapat dekat kedai Nick ataupun macam aku cakap, kalau kau Shopee pun ada, tak aku. Shopee murah kot. Tapi if you want quality punya vise, boleh dapatkan kat Nick or siapa nama tu? Ricky. Ricky KL Fly Fishing Shop lah. So vices ni dia macam kalau conventional fishing apa-apa, kita pakai terminal tackle lah kalau kita nak pakai yang quality sikit kan. Okay, start our thread dari depan. Sampai aku akan, soalnya aku buat sampai lebih sikit. Oh lama, tak ketat pula benda ni. Sekejap lah. Ketatkan sikit. Okay, that's good. Okay, and then aku akan habiskan balik dekat tengah. Dekat tengah eh. Tutup kat tengah. Potong the excess. Buang mana-mana kau nak buang. So, mati kat tengah. Kita akan tie colour merah eh. Kenapa benda tu. So, ambil bead ice. Bead ice ni. Bead ice ni potong eh. Kakak. Ya. Ketak pula benda ni. Okey dah, potong. So kita ambil kat tengah eh. So mata ni aku akan letak kat tengah. Tengah the hook shank dia kan. Cara nak secure dia, korang just buat apa nama benda tu, lilitkan dia zigzag. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. So bawah sikit. So masukkan bawah sikit. Macam tu. So kiri kanan balik. Ha, macam tu ha. Sorry kalau jari aku tertutup eh. So
So, aku tak nak lari mana-mana. Okay, check dulu. Okay, 6. Lepas tu, matikan kat situ. Kita pusingkan vice. Yeah, and then kita ambil kita yang bucktail. Bucktail tak ambil banyak eh. So, kalau banyak sangat nanti dia tak lawa. Aku punya pendapat lah. Ambil dalam banyak. Kecil sikit je lah. Basically sikit. Kita nak pakai sikit. Ni sebab saya senang punya hook. So aku pakai belah yang fine threaded ni. Kalau banyak sangat, nanti dia akan jadi bulky. Kalau bulky nanti tak lawa fly tu. So, kita potong kat situ lah. Nampak? Nampak kat kamera. Pam. Okay, 6. Dan kita buang sikit excess tu. So, the next step ialah kita kena ukur benda ni bagi dia at least double the size of the hook shank. Mungkin lebih sikit okey lah. Hook shank dia takat ni double, lebih sikit okey lah. Lebih kurang macam tu lah. Jangan panjang sangat. Kalau panjang sangat nanti kan ikan makan nanti dia tak apa. Orang kata tak kena mata kail lah. Okay, lepas tu kita secure. Mula kita buat loose, loose wraps. Tak payah buat ketat sangat. 1, 2, 3, 4 dalam 4 macam tu kan. Cantikkan balik. Ha, so korang ikat. Pusing sampai dah dekat ujung tu, potong lah. Ada excess tu. Potong ada excess. Okay, ngam. Alamak, tak potong sampah pula. So aku letak atas meja tu. So kita cantikkan balik dia punya ni. Cantikkan dulu. Okay, lepas tu mati kat tengah. Habiskan kat tengah. Ini kita akan guna flash pula. Flash kita ambil satu strand je. Macam aku suka guna satu strand. Ini aku akan double kan. Sekejap eh. Fly tying ni best lah. So aku akan potong dua macam tadi. So aku double kan lagi. Tapi aku letak dekat sini lah. Kat the, apa nama? Kat thread ni. Aku letak kat situ. Dan aku tutup, tarik dia macam tu. So, baru aku tutup macam tu lah. Ngam. Sorry, aku tengah cakap dia fly tying ni best lah. Sebabnya dia macam kalau tak ada benda nak buat kan. So, aku duduk seorang aku buat fly tying. Ni aku potong benda ni sama panjang dengan aku punya apa nama tu? The fibers of the apa nama benda ni? Bucktail tu kan? Okay, sorry. So, ni dah siap lah. Aku just boleh wait finish. Sorry, yang mata tadi aku lupa cakap. Mata ni kalau boleh gunakan sama size sikit. Bukan sama size lah. Jangan besar sangat daripada fly tu kan. Kalau besar sangat mata pun tak lawa agak. Kalau kecil sangat pun tak lawa agak. Okay, so kita dah wait finish. So, kita dah habis kat situ. And then, aku akan pusingkan balik. So, and then, apa nama benda tu? Gum. Kita akan letakkan gum. Ni gum DIY, mesti DIY. So sometimes dia dah pecah kat dalam, kita cocok lah masuk. Ambil kau. Bukan kita punya apa nama benda ni. Lupa lah benda tu. So kita letak gum kat atas sikit. Kat thread tu lah, bagi at least dia tak lari kan. Kita potong kita punya ni balik. Apa nama ni? Aku rasa lupa lah nama benda ni. Sikit je. Tak letak banyak eh. Jangan banyak sangat sebab dia jatuh ke apa nama benda tu. Kat kita punya fibers nanti tak lawa pula fly ni. So nanti fiber tu akan jadi keras. So fly ni dia tak ada action langsung. Okay. So that's about it. Itulah dia kita punya Clouser Mino. So itulah cara-cara untuk ikat fly ni, Clouser Mino fly ni. Kat mana kita nak gunakan? Clouser Mino fly ni basically boleh guna kat mana-mana je. Yang ikan tu dia suka profil yang slim. Contoh macam PB, siakap, sebarau, what else? Banyaklah yang boleh pakai. And saya prefer fly fishing over cara mancing conventional. I swear to fly fishing for life, tapi
ada certain places yang memang betul-betul tak boleh nak pergi fly fishing. So kalau tempat tu tak boleh pergi fly fishing, contoh ada belakang tu banyak, tak ada ruang lah nak cast. So saya akan opted kepada something yang we call spin fly. Spin fly ni basically kita letak fly ni, lepas tu kita guna tali sepanjang, panjang ni lah lebih kurang, panjang tangan ni kan, sehasta yang orang panggil, sehasta. And then kita letak batu ladung. So still boleh guna my own fly, my own creation of fly, tapi bukan on a fly fishing gear lah. Oh ya, aku saja nak cerita pasal barang-barang yang boleh dapat. One of the things, bucktail, kalau nak dapatkan boleh pergi website KL Fly Fishing Shop. KL Fly Fishing Shop, dia, nanti aku try cari website dia, aku letak kat bawah. Satu lagi kalau kedai online pun tak, tapi better pergi kedai lah, terus lagi senang lah, ialah Tacklebox Adventure. Dulu kedai ni dia tak sponsor aku, aku tak pernah dapat sponsor mana-mana kedai. Tapi both of these people are very good friends of mine, Ricky dengan Mr. Nick. And then kat situ dia orang boleh tu ajar macam-macam lah. So itu saja untuk video ni. Saya harap anda dapat belajar sesuatu daripada video ni. Jangan lupa like, subscribe dan share, dan kalau ada apa-apa pertanyaan boleh komen di ruang komen di bawah. And I hope to see you guys on the next one. Bye bye.